Kawan-kawan, welcome back to Vivi Ania channel. Hari ini Vivi Ania nak challenge Maggie makan Maggie Tom Yum Oden. So kita nak challenge. No minuman, ni pedas. Selepas tu dia kena habiskan. Lepas tu kita want to naik hadiah. Ha, siapa menang, dia tak boleh minum air, dia dapat hadiah duit, duit daripada ni yang wallet ni. Okey, kita nak apa pun kek. 1 2 3 4 5 5 ringgit. 6 7 8 8 ringgit. Sebab ni yang 8 tak. 6 lah dia. Kau habis duit ni. Kenalah duit banja, duit raya. Ni nampak. Ni je one to nine dia. Pedas betul tau kawan-kawan. Pedas gila. Sama dengan Oden kawan-kawan. Sekejap kita kerja lah. 1, 2, 3, 4, 5. 5 je. Jom kita nak tengok, ni ya Maggi dia. Okey, jom kita makan. Makan. Okey, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikna fi ma razaqtana wa qina adzabanna. Amin. Jom makan. Minum air sekali. Challenge ni, komen dekat bawah. Okay? Okay, so sekarang ni duit ni milik Nia dulu. Okay, kita tengok dulu. Tadi okey ke tak? Nia ke Fifi? Macam Fifi ke kan? Tapi ni duit ni milik Nia, bukan milik Fifi. Okay. Sebelum tu, kawan-kawan jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen, share. So, kawan-kawan bolehlah cuba kat rumah kalau kawan-kawan buat challenge yang lagi pedas. Bukan mi je, yang lain-lain pun. Samyang ke, ramen ke. Apa lagi, banyak lagi yang lagi pedas. Kita challenge tau hari ni nama dia. Okay. Jangan mahu cuba kalau kawan-kawan nak makan ni. Thanks for watching. Subscribe tu percuma aja. Bye.